Apakah hukum anak yang berhutang dengan ibu bapa kemudian ibu bapa meninggal dunia? Hutang tu kena bayar ke tak? Kena bayar lah. Bapa tak kena bayar. Faham tak kira? Kita pinjam duit mak, wajib bayar tak? Mak pinjam duit anak, wajib bayar. Kan kata tak wajib. Faham? Adik pinjam duit abang, wajib bayar. Dah? Yang tak wajib bayar ialah kita pinjam duit kita sendiri. Faham? Baru tak wajib bayar. Ramai sedap gamak dah ayah bayar. Ya, dekat nak raya mak kau pinjam kau kata seorang kita tak ada kata nak buat raya. Mak tu ambil lah ambil besar kali. Ah, 40 mah. Nampak tak? Macam kata basikal duk tekuk. Neh, petang nak raya kejuk ke ngecung mati mak. Faham tak? Jadi wajib ganti bayar balik tak? Kena atur balik tak kata tu? Kena atur balik tak? Wajib kena atur balik para eh. Tapi kalau hak jahat kau, kalau kata mana? Mak wik gambar dah ni. Wik gambar dah. Makan haram sampai kiamat. Betul tak? Hati-hati. Soalan seterusnya.